ഹൊന്നല ബാധാർ നോട് അവിടെ മനുഷ്യ ഹൊന്നല ബാധാർ സൈബർ വൺ വീഡിയോ ഞാൻ ഹൊന്നല ബാധാർ ഫാനിയാ daging berapa? Daging berapa? Daging berapa? Aku tak tahu daging berapa. Berapa ni? Cakaplah. Ha? Cakaplah berapa? Daging berapa? Sekilo berapa? 14,000. 14,000. Sekitar ada tengok tak besar musuh bahasa sekitar ada. Ya, oh, kira usah-usah. Oh, daging-daging bagilah. Bagi sini satu. Jangan bagi tulang saja. Barang-barang macam mahal lah itu macam mana nak jual. Nak jual beli pun susah lah macam mahal barang tu. Kaya ada deh, sorap terap kedua. Kau tak sih balik mama? Nah, tak. Eh, aku kata kau tak sih balik aku. Tulang apa? Tulang apa? Oh, itu mana?